Disebabkan aku tak guna mana. Kau beli mana potion? Tak. Eh, alamak, kenapa mikrofon? Aku pelik lah sekarang ni. Mikrofon aku tiba-tiba dia naik volume sendiri tau. Pakai tu tu. Adjust. Auto boost lah kot. Itulah. Ah, okay. Aku rasa aku faham. Okay, video rosak. Acts like Nika? Nothing happened. Okay, Nika? Video dah okay. Oh shit. Jangan. Oh, ada shield. Ada shield tu. Nampak. Ada double shield. Mana ada siut? Yang tadi tu belum aktif. Bila dia dah aktif baru dia shield dia tu. Ah, so kalau dia oh, okay. I understand now. Oh, that heal. Oh, mak dia. Wow, aim aku. Aim aku bongok kata ni. Adakah Lin sedang rekod sekarang? Yeah, yes. Yeah. Tak masalah dia. Bohem. Apa tu apa nama okay, yang guna call ni? G-talk ni apa? Dia automatic. Dia automatic naikkan volume. So mikrofon aku macam yeah. What the hell? Damn, kalau ada seated diva tu sedap ni. Oh, yeah. Ya, banyak pula si aku punya box ni. Tadi masa tak record, okey je. Tapi sekarang kenapa echo? Tak, aku punya mic. Sekejap. Beli mic yang aku guna sekarang ni. Murah ke? Tak, sebab aku punya dynamic mic. Oh, kan dynamic? Asal kau guna dynamic? Memang si series datang dengan dynamic. Macam mana? Ada Seiko. Kena kat Seiko. Belilah condenser. Kau nak buat nak menyanyi ke main dynamic? Gemeri ya, Alin. Okey dah. Dah tak ada masalah dah. Alright. I'm going to die. Eh, kita asal lain je aku tengok tadi. Aduh. Tak, aku make up mah, aku tak make up sisi. Joke. Fuck you. Jangan kena jilat 3 kali sudah. Asal? Sini. Dia melas kau. Jangan boleh makan kau. Kalau okay. Dah oh fuck, dia campak. Kena jilat 3 kali. Yang keempat tu kena Shaku. Stun. And then, oh, ya ke? Satu lagi. Hi. Okay. Satu lagi. Why you run? Satu lagi. Dah tiga dah satu kali. Oh, sakitnya. Pak Lek. Shaku. I will do... Wait, lagi lebay. Ah, kan aku cakap. Sorry, dia ambil. Tak apalah nak, ambil lah nak. Aku nak. Ambil lah nak. Tak pernah main Arab jadi stressful. Bapak. Jangan kutip. Aku nak. Okay, good. Ah, kau beli dynamic. Aku nak cakap dynamite tadi. dynamic. C4 kau beli kat mana? Aku beli dekat ni je, All IT. Oh, jadi yang tu. Alah. Ah, yang tu. Okay. Aku nak beli masa tu tapi aku check balik web apa tu review. Oi, siapa ambil clarity tu? Dia sedap, cuma dia punya mic jelah problem. Mikrofon dia. Yeah, mikrofon dia macam Tak apalah, yang penting headset sedap sih. Sedap pun, terus promo lah sebab tak aku beli. Sebab murah tu diskaun. Kalau kau harga asal 300 something, aku beli dalam 200 lebih. Bangang lah Tam Kench ni, geram pula aku. Aduh! Sekejap, apa nama betul ni? Tamrin? Tam Kench, okay. Tamrin ni terpaksa kerja. Apa Tam Kench ni kan, macam perugul lho, menjilat orang. Oh ya, yeah, tengok muka pun tak boleh. Fuck you, aku ambil, bye. Dia betul campak kau. Aduh, bye. Aku serius aku tak tahu nak buat apa. Sakit. Jangan makan, jangan makan. Semangatnya. Woi, semangatnya. Apa lagi? Woi, dia makan Dayana, kau ngajar. Sini. Kamu. No. Yes, that is. I come. Tak jadi is.
Tekuk kau ajar. Duduk diam tu is. Bodoh. Let me be a support. Is Teku bye. Oh my god, ya Allah, semua tak kena. Kau tunggu aku dah bisa ketolak semua. Oh, oh fuck me. Siapa yang nak mati? Siapa nak mati? Tak ada mana mati. Okay. Come on, toys. Come on. Nampak ada tanda merah tu. Oh. Tak boleh makan tu. Yeah. Oh ya ke, kalau nak mereka boleh makan. Ha. Ha. Ambil. Ha, buat gila. Ha. I did something. Oh no, I should have done that. Ha. Oh, wow. Oh fuck, boleh masuk dekat situ. Oh, Shenko. Oh, tak kena. I don't have mana. Tu. Aku dah mana? Uyo. No. Nyawa kau. Macam gambar kat ikan tu. Nyawa-nyawa. Lembu. Ikan. Lembu. You get the joke. Okay. Oh fuck. Kau nak mana satu ni? Ah, thank you. Bro. Kau mati. I got my assist. I will auto attack you to death. Bunuh dia. Ambil kau. I will auto attack you to death. Push. Jangan attack. Blah. Up. Okay, tak okay. Aku ada shield. Aku still ada shield. Okay, dah mati dah. Selamat aku. Kalau lah aku dapat main sonar dia. Huh, biasa. Tak minta. Pasal aku dah lama tak main lulu. Last kau main dulu masa Dombot dulu lah. Ayolah. Itulah masa zaman-zaman lulu aku. Babi Seiko eh. Okay, bye. Aku tak sepatut ambil. Okay, nasib baik aku tak ambil. Oh no. Oh yeah. Oh. Aku buat masa ada sekali dapat sejuan ni. Tak tahu nak buat. Eh, dalam video tu lah. Aku main sejuan ni aku tak tahu nak buat apa. Buat tank lah. Tadi orang cakap aku tak cukup tank dalam video tu. Aku macam, wah, iya ke? I thought it was enough. Aku lalu sebelah kot. Oh, aku what the hell is that? Oh, huh? Like. Oh, dia macam, hati, siapa tu? Twisted Fate? Ke dia ada portal? Dia macam Twisted Fate tapi dia boleh bawa orang. Bila lah nak nerf dia ni? Duduk game ramai. Sekejap, lag. Server lag. Oh, FPS. Oh, kuajau eh. Ah, duduk game ramai. Cepat. Bula. Duduk game ramai. Dia pijak tu. Dah tak kena makan! Mira. Aku tak buat sekarang ni. Aku tak sempat nak out. Jari aku dah dekat out tadi dah. No. Oh nice, dapat. Well, at least dia tak boleh gerak. Good. Apa dia aku nak buat lah? Ability power ke? Sekali kau lah. Sisi aku. Buat apa yang aku rasa serius. Okay, aku buat benda bodoh. Pasal aku tak tahu benda aku buat ni. Living artillery aku macam tak function lah. Macam mana? Aku punya ulti ni macam tak function lah aku rasa. Orang kau? Cepat, come on, siapa boleh masuk? Okay. Okay, good. Kau memang okay. Sialan. Ah, mati. Go. Ya, yeah, kena. Jom aku buat hal lagi dengan teammate aku.
Nampak lah yang come gimmick on. aku. Okay. Oi, What are you guys. doing? What are you doing? Tarik, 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 Go, tarik. go, get the Tere, turret. tere, Go, tere, get the tere, turret. tere, tere, Gotta tere, get, tere, tere. Get, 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 get. Okay, aku No, tak tak. why the hell? Aku tak, Why aku tak. not? Aku ambil ni dulu. Ambil, ambil. Eh, aku kat mana? Oh, kau kena shit. makan. Kau kena Fuck. makan. Fuck me. Aku macam kau kenapa kena semua jadi makan. hitam? Kenapa tiba-tiba semua Kau jadi kena hitam? makan lagi. What the fuck? Aduh, hey. The hell are you guys doing? Aku sebenarnya bawa pindah sebenarnya. Aku pindah ke kapal baru sekarang ni. Oi, sini kan? Tak faham tu. So, aku kau ada tak sekolah ke apa? Ha? Tak, tak, bukan. Aku cakap Lol. Music ni. So, aku dah ada bilik. Kau hati tak ada apa, tak ada. Kenapa aku pergi tu? Tak tahu. Entahlah nak. Aku pun tak tahu. Aku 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 tak tahu. Mati, kau ngajar. So aku dah ada bilik sendiri and aku boleh record sebanyak mana aku nak sekarang. Sebelum ni aku ni PC ada dekat ruang tamu so tak boleh nak record sangat. Tapi sekarang ah, ah, ah. Ya, sengaja aku tunggu aku buat banner of command. Tak masalah ni lah, kau tak ada hati lah kenapa aku masuk. Minta maaf. Go ham. Go hamburger. Ham. Wah, semua main seketet. Seketet, seketet. Ham tu haram. Ini ham lain. Go daging. Tak apalah, dapat satu pun jadilah. Tan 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 Ha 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 ha. Ha, tu dia. Tu dia. Tu dia. Asal dah cari aku sial. Wei, asal tak ada orang lah. Nice. Nice. Ah, ni aku tak masuk balik. Tak boleh nak buat apa. Tak boleh nak buat apa. Tak boleh nak buat apa. Yay. Aduh, wei, bodoh dah Diana. Punyalah ramai lagi orang kat situ. Aku juga ada carinya. Dah kau damage gila memanglah dia. Ha? I kau wonder why dia orang attack kau. Eat eat dulu. Cibai. I'm coming. I'm coming. I need rage. I need rage, man. Apa itu macam ultimate meet ultimate kena ada rage ke? Screw you. What the hell am I building? Aku dah tahu buat gila. Tahu buat gila. Bengong. Eh, Diana ni. Eh, siapa kena makan? Eh, ada muka kat situ. Takpelah. Bunuh Zik. Oh, wow. Ah, aku dapat assist, ma. Bunuh ni pula. Makcik dia. Ah, bunuh, bunuh. Berapa lama dia boleh makan? Lama dia. Bunuh, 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 bunuh. Come on. Bodoh, What? Terrified. Budu terrify. Itu kalau out of context tu lain je cerita dia. Excelsior. Dia terrify. Annoying sia. Sumpah annoying. Okay, tower, tower. Never mind. Blah, blah. Nyuruh lah. Mari masuk, mari masuk. Kau ni kau masuk, kau ni kau masuk. Bongok dah Diana ni. Woo! sini, sini rakan-rakan. Allah. Let's go. Mati kau. Lagi, lagi, lagi. Mati kau. Hey, aku dapat kill. Nice. Kau ingat. Kau sendiri kau bagus aku sangat. Aku kata kau. Tolong bunuh dia, aku tengah tank ni. Eh. Ya, itu kau dia. Kau nak suicide ke memang kau nak, memang nak tank?
Memang aku tank untuk korang bunuh tadi. And we suicide. Ha, habis dapat E. Oh fuck. Acik je. Ha, relax eh. Oh, letup. Wow. Eh, pun now cari aku. Is it worth it? Yes, it is. Oh, rest in peace. Curi apa yang boleh, curi apa yang boleh. Go, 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 go. Seriously, benda aku tak boleh. Auto attack. Could. Are you still alive? I'm staying alive. Cuk. I'm alive. Mencari. Oh, what like? Lain ni aku semua tengah cek. Oh, jangan kena, jangan kena, jangan kena. Oh. Lain lah. Lain lah. Oh. Jangan duduk dekat. Oh. Engkau ambil. Hey. Hey. Buat tak ada ulti, bro. Buat tak ada ulti, bro. Mana lagi penting? Ni penting. Sakit siku ni. Siku ni sakit. Siku ni sakit. Hey. Aku salah manifoldkan orang. Tolong ah. Kuada. Yes. Guys. Terbaik, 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 terbaik. Penta mana penta? Ha? Penta mana? Tak tahu, dia lari, dia takut. Dalam mimpi. Eh, Lin, ambil semua, ambil semua, ambil, ambil, ambil. Ambil semua. Kutip, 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 tak apa, minion tu kita ada big minion, dia akan push. Sebenarnya aku boleh, aku boleh je bunuh. Okay, oh balik. Fuck. Balik. Oh, fuck. Matilah Nin. No, Nin. No. Matilah Nin. Kenapa aku tak lagi tadi? Aku tak perasan. Ya, mana minion aku? Sebab minion, minion, minion. Minion, sini. Aku nak bagi kuasa pada dirimu. Minion? Kau apa? Band of Command kau ke? Yep. What the hell? Bodoh. Ambil kau. Kenapa tak baby aku besar asal lagi? Ha? Asal lagi? You see my baby? You see my baby? Oh, my baby is so big ke? Over there. My baby so big behind there, you know? Aku rasa kalau aku main sorang dah lama dah kalah. Sebaik kau dengan dia. Cikgu, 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 cikgu. No. Ah, tengok dah ada mana lah. My baby. No, my baby. Nak mana? My baby die. Baby. Lagi belakang. Aduh, aduh. I need reach. I need reach, man. Seriously. Sikit lagi, sikit lagi. Okay, cool. Ulti up. Oh, shit. Asal tiba lag sekarang ni? Shit. Mana? Oh, no. Oh, no. Okay, mata aku menyuruh dalam ni. Okay, ke depan God. Sikit. Oh no. Oh. Okay, dia nak balik, dia nak balik pun. Oh aku no. Aku nak Zeke je. Oh, Diana. Alamak. Alamak. Diana. Alamak, are you guys tapi moving at all? Korang semua jauh ke belakang. Aku memang tadi boleh masuk. Jauh-jauh gila kot. Okay, ke belakang balik. Okay, ke belakang sikit. Belakang pusing. Lepas tu haras. Haras. Wuih. Aku nak op pun tak sempat. Badah. Zex. No, no. Oh okay, my god. Dia makan aku, dia makan aku. Why the hell? Boom. Nice. Bongok cikgu. Tak lari. Dia macam Demon. Dia dah give up dengan Demon, hidup. Demon, Mira. Carry us, Mira. Yup, got nice it. Nice one, Mira. Holy shit. Ambil, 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 ambil. Babi. Natang, bong. Go, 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 go. Aduh, stated devourer ni.
Mai, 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 dah, mai, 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 mai sini kau ni. Babi kau ah, mik kau. Okey, bye. Tenang, tenang saja. Well, well, sengaja, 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 dia berani, sengaja. dia Tak, berani. Tak, tak, tak. I love you, I love you, I love you. Aku pun nak shield budak tu. I'm coming, I'm coming. Lin, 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 Lin. Okay. Lin, lagi Lin. Oh, that snowball though. Such team sport. Masa tu aku dah sekali guna Blitzcrank. Lepas tu guna snowball tu memang paling best lah. Up, off. Tak, fish. Snowball tu guna untuk yang champion memang jelas masuk terus macam Garen. Yang melee lah. Melee dia. Lepas tu initiate. Stupid. Kaki initiate pun tu juga. Stupid. Ah, okay. Yes, got 10 gold. Aku baru taruh kau dah jumpa. Of course. Of course, come. Ni nak kerja aku lagi. Daina, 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 Daina. Dia masuk ke saya aku kan? No fuck. Dia memang kau ajar. Lihat, chill. Aku pun ngejar macam tu je. Okay, sial. Kalah. No, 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 no. Lari, Lin, lari, Lin, no, lari. No, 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 no. Lari, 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 lari. Lari, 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 lari. Aku tengok lagi. Aku tengok lagi. Aku tak ada apa-apa. Letih sebenarnya ni. No, this is really close. Kau tak tahu item apa aku buat je. Go ham. Come on, come on. Macam biskut nice. Aku. I was here, then I died. Come lah! Hey! Aduh, aku main game ni kan rasa black and white je. Tak tahu kenapa. Asyik lewat sama lah. Ah! Saya mati je kerja dia. Mana minion? Yeah. Alamak. Tak ada minion dah, fuck. Boleh kot kalau aku beli benda ni. Best kau dapat Vin. Mana kau? Sini? Kau datang sini balik. Oh! That YOLO. Dana, Dana, Dana. Pop, nice. Make kau. Pasal aku lagi kan? Mana lagi tadi? Sini. Kau flash. Siap flash! Siap flash! Aku tak nak pergi sana sebab ada tu. Ah, fucking fear. Oh! Okay, lari! Lari dah! Semua lari, semua lari, semua lari! Semua lari! Nak aku pop lari, aku dia mak tu. Lari, mak kata! Oh, mak lag! Ah, cooldown aku tak banyak patutlah. Aku tak nak spam sangat. Lin, nyawa kau tu! Comel! Ya, sama macam buka aku lah. Comel sangat nyawa kau tu. Thank you. Kau pun comel juga. Bakal lu, bakal lu, bakal lu, bakal lu. Jangan, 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 jangan. Oh! Cari aku, doh! Oh. Doh, I have you, I have you, I have you. Shit lah, dia punya stun ni. Come on, come on, come on. Memang gampang lah. Mana ni? Ni, ni, yang ada oh, mak. Oh, no! Yang ada mak Benshi. No! Dia letak fear kat situ, sempat lagi. Oh, fuck. Kau ada cepat asal. Damn. Sikit oh, come on. Oh. I'm waiting. I'm waiting. Ya, aku tahu kau tengah tunggu. Waiting inside the line. Tengok pagi, Toy suruh aku jaga engkau. Yelah. Ah, fish lah, ah, fish. Sebab dia sayang engkau, tak sayang aku. Oh my god, ya Allah, segam ni. Baru keluar nyamuk aku dah sikit, Lin. Apa hal? Ada banyak pop-pop. Pop-pop. Macam bawang. Yes. Aku macam aku tengah jalan, lepas tu tengok nyawa aku tiba-tiba macam turun. Ah, ya, dan kepala. Itu pun you juga. Ya, itu pun best tu. Aha. Eh, nyawa aku dah turun dah. Tapi tak apa, aku dah lifesteal. Sama lah dekat, oh.
Tiap oh, minion besar. Minion besar. Tak kena. What Lagi are we minion besar proof? aku. Zaman dia orang ambil minion besar aku. Ha ha ha. Bani, Acik bani. lah. Bani datang. Apa nyawa? Yeay. Main haram je pun. Tapi serius macam. Itulah cakap aku macam okay. Kenapa stress sangat ni? Tak usually kena. Haram ni for fun tapi ni what the fuck. Try hard siap. Eh, tak mati. Jangan kena. Oh my god. Aku tak nampak lagi search punya alt. Sampai ya sekarang. Allah. Oh my god. Tidak ada yam dia echo. Halim. Kau ni asyik kena tadi. Yep, aku memang suka kena jilat. That sounds so wrong. Oh, Diana ni sial lah. Jangan kena bom. Wish. Oh. Wish bom. Yes. Careful. Semua nak tunggu apa ni yang kita kita macam farming. Tunggu perfect timing ni. Ini serious. Oh damn. Oh, Sona dah masuk, Sona dah masuk. Careful, careful. Jangan duduk rapat sangat. Oh, dia nak masuk, dia nak masuk. Ah, okay. Aku tengok polymorph kan Diana kalau sabar, dia sabar, dia sabar, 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 sabar. Okay, go. Nice. Ah, dia punya combo macam gampang. Oh my god, tsunami, tsunami, tsunami. No. We are the best, no. We are the best. Siapakah yang suka? Makan, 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 makan. Op. Nice. Okey dah aku tapi. Simpati. Janganlah kena copyright. Aduh, ai mood raya mati dalam jiwa lah. Go push, push. Oh, okey. Push, mati-matilah. Push je. Ai ni babi. Oh! No! What the fuck, satu sah. Tidak! Tu! Attack tu! Tak apa, minion besar ada. Go, minion besar, go! And hey. Die! Aku yang ada, ada yang ada band of command. Diana tak boleh buat apa-apa. Yes, pada muka kau. Ambil, kau nak buat apa? Damage kau tak ada, bodoh. Main sini, box aku dah ada lah. Semua serius gila. Kau nak buat apa? EP kan? Nah, makan minion aku. Kau nak buat apa dengan minion aku? Tak ada apa-apa, bodoh. Ambil. Tapi mati lah. Lambat. Mati pun lambat kot. Dia bukan dia hidup atau mati. Dia cepat atau lambat. Poro. Belai sikit, belai sikit. Belai sikit, Poro. Habis aku dah habis dah. Aku dah kasih dekat Poro ni. Dia gemuk je. Lucah sel kok mau ni. Kau rasa kau mau melucah ke yang si yang gigi, makan orang tu lucah? Siapa cakap pasal? Siapa cakap pasal aku? Cepat, cepat, cepat. Oh, I got all the CS. I win. Masuk. Aduh. Wow, wow, wow. Aduh. Wow, wow, wow. Dulu, Lim, kau anti yeah. Mirau. Okay. Aku sebenarnya tadi tengok mana nyawa sikit. Okay. Tak payah, tak payah. Kau just anti siapa yang engage. Okay. Bagi dia bertahan lama. Kita buat static SM sikit. Aduh. Sabar, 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 oi, sabar, sabar, sabar. Jangan. Aku tak takut. Aku tak terrified. Oh, fuck. Ini dah lunan. Okay. Aku ambil aku ambil Mana minion aku buy? Oh, tu. Okay, yeah. Good. Tunggu jap, jangan engage. Kasih kush, kasih kush. Okay, thank you. Alright, alright.
Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Dia nak masuk, dia nak masuk. Hup! Babi. Okay, nice. Ah, fuck! Oh. Aku... Ah, damn it. Mana? Aku... Wah, memang daripada nyawa penuh boleh dibuat shield. Macam OP sangatlah shield dia. Come lah. Ya Allah, sial. Come lah. Eh. Ah, patut jadi shield. Macam siot je dia benda. Pasif ke apa tu? Come lah. Okay, back lah. Come ya Allah, lah. Hai, selesai. Apa punya game lah ni. Aduh. One more. Oh, sakit kepala aku. Boleh je. One more.